Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah seorang penonton saluran YouTube saya bertanya tiga soalan tentang wanita haid membaca al-Quran. Apakah boleh membaca al-Quran? Apakah boleh menyentuh mushaf, memegang mushaf, menyentuh mushaf? Dan bagaimana pula dengan pandangan yang berkata baca tak boleh tapi zikir boleh. Macam mana pula tu? Ha, jadi saya membuat video ini bagi menjawab tiga persoalan tersebut. Moga-moga bermanfaat bagi yang bertanya dan juga kepada semua para penonton. Baik, sebelum tu saya nak cerangkan bahawa bila kita kupas tentang persoalan hukum hakam, hukum hakam fiqah, ada baiknya kita bincang juga, kita jelaskan juga perbezaan pandangan dan dalil masing-masing pandangan supaya kalau kita berpegang pada satu pandangan dan kita mendapat tahu tentang pandangan yang lain tidaklah kita beranggapan ia sebagai sesuatu yang janggal, sesuatu yang aneh ataupun jeling-limaca -jeling menjadikan ha, padahal mereka pun ada dalil dan hujah. Bahkan bahkan bila disampaikan dalil dengan hujah itu mungkin juga kalau kita selama ini telah selesa dengan satu pandangan kita selama ini mempraktikkan satu pandangan bila kita dengar dan dalil, dan hujah mereka tu macam lagi kuat je macam lagi padu je kita pun beralih kepada pandangan itu ya, kita bertukar pandangan bukan suka-suka tukar tetapi kerana dalil dan hujah yang dimiliki oleh pandangan yang berbeza itu ya baik soalan pertama apakah hukum membaca Al-Quran bagi wanita yang sedang hadir ataupun nifas. Dan ini baca saja, baca saja tanpa menyentuh mushaf. Maka bagi persoalan ini ada tiga pandangan. Pandangan pertama, tidak boleh membaca Al-Quran tidak boleh membaca al-Quran berdasarkan sebuah hadis daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu diriwayatkan diriwayatkan la bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yaqra'ul junub wal haidu syai'an minal Quran. Tidak boleh membaca oleh seorang yang sedang junub dan tidak juga oleh seorang yang sedang haid apa-apa syai'an minal Quran. Apa-apa daripada Quran. Hadis ini riwayat Imam Al-Baihaqi boleh rujuk dalam As-Sunan Al-Kubra. Okey. Uh, dalam edisi maktabah syamilah jilid 1 muka surat 144 hadis nombor 418 hadis nombor 418 ya jadi ini pandangan pertama dan itulah dalilnya pandangan kedua berkata tak boleh baca kecuali tak boleh baca al-Quran kecuali atas tujuan zikir atas tujuan doa atas tujuan mengulang kaji hafazan atas tujuan sedang belajar dan mengajar atas tujuan sedang berhujah dengan Al-Quran kenapa pula? kenapa pula ada pengecualian ini? mereka merujuk pada dalil yang sama la yaqra'ul junubah hadis yang sama tadi tapi mereka memberi perhatian pada perkataan ikra' tu ikra' tu bermaksud membaca Al-Quran dengan tajwidnya dengan panjang pendeknya dengan bacaan yang indah ada pun jika seseorang itu berzikir dengan Al-Quran Contohnya sebelum tidur dia mengikuti sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam membaca surah Al Muawizah, surah-surah pelindungan, surah Al Ikhlas, surah Al Falaq, surah An Nas, tiga surah yang terakhir daripada Al Quran ya. Maka dia sedang bukan sedang ikhraq, dia sedang berzikir, zikir-zikir pelindungan daripada Al Quran. Contoh yang kedua pula orang yang berdoa dengan Al Quran. Sebagai contoh, Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Itu daripada Quran tu, itu ayat Quran tu. Tetapi orang yang membacanya dia bukan sedang iqra, tapi dia sedang berdoa dengan Al-Quran, maka dibolehkan. Demikian juga orang yang sedang menghafal atau mengulang kaji hafazan katakan dia sedang menghafal surah al-mu tabarakallazi biyadihi mulku ya sehingga akhir maka dia bukan sedang ikra dia sedang menghafal atau mengulang kaji hafalan jadi dibezakan di situ demikian juga orang yang sedang belajar dan mengajar demikian juga orang yang sedang berhujah macam dalam video-video saya, saya berhujah dengan Al-Quran. Saya bukan ikhra. Sebab tu saya tak baca dengan tajwid panjang pendeknya ataupun saya tidak begitu memerhatikannya. Bukan sekadar saya. Cuba perhatikan juga speaker-speaker lain yang lazim berhujah dengan Al-Quran. Sebagai contoh, Dr. Zakir naik ke keluar banyak Al-Quran kan. Verse ni, uh, ayat ini, surah ni, ayat ini, apa. Okay, jadi sedang Berhujah dengan al-Quran bukan iqra. Bagi maka bagi pandangan kedua ini yang dilarang oleh hadis ini ialah iqra membaca al-Quran dengan tajwidnya dengan aa, mengindahkan bacaan. Adapun yang sedang berzikir, berdoa, hafazan, belajar mengajar, berhujah, mereka tidak dikira sedang iqra maka dibolehkan. Ini pandangan kedua. Pandangan ketiga ialah boleh baca al-Quran secara umum, secara terbuka maknanya tidaklah terhad kepada zikir saja tidaklah terhad kepada doa saja jadi boleh saja membaca Al-Quran kerana kerana dalil yang melarang ini darjatnya adalah daif ini lemah siapa yang mendaifkannya? yang menjelaskan kedaifan riwayat ini ialah Imam Al-Bayhaqi sendiri setelah mengemukakan riwayat tersebut beliau berkata Qala berkata Muhammad bin Ismail Al-Bukhari yakni Imam Al-Bukhari fi ma balaghani anhu inna ma rawa haza Ismail bin Ayyash bahawa ah, disampaikan kepadaku tidaklah riwayat ini melainkan daripada jalan Ismail bin Ayyash an Musa bin Uqbah wala a'rifuhu min hadisin ghairihi Okay, daripada Musa bin Uqbah dan tidaklah diketahui hadis ini daripada jalan yang lain wa ismailu munkarul hadisi sementara Ismail tu perawi yang disebut itu munkarul hadis ini dajat daif jidan ni okay, yang lemah inda ahlil hijazi wa ahlil iraqi di sisi para penil, para ahli hadis di hijaz dan juga di iraq qala asy-syaikh Qala Syekh tak disebut siapa Syekh itu Waqad qad ruwiyah mungkin mungkin guru Imam Al-Haibaihaqi mungkin juga beliau sedang merujuk pada Imam Al-Bukhari Waqad qad ruwiyah an ghairihi an Musa bin Uqbah wa laisa bi sahihin juga diriwayatkan daripada selainnya daripada Musa bin Uqbah juga wa laisa bi sahihin tetapi tidak sahih juga wa ruwiyah an Jabir bin Abdullah min qawlihi fil junubi wal haidi wa wan nufasai okey dilarang baca Quran ketika junub ketika haid ketika nifas walaisa biqawi akan tetapi tidaklah riwayat itu kuat jadi darjat ini daif hadis ini daif diterangkan sendiri kelemahannya oleh Imam Al Baihaqi Okey, jadi bila dah da'if, bahkan mungkin juga da'if jidan kerana mungkarul hadis, dua perkara ya, dua perkara perlu diperhatikan bahawa pertama, tentang penggunaan hadis da'if, apabila para ulama kata boleh, ia hanyalah perkara dalam menganjurkan sesuatu amalan menerangkan keutamaan sesuatu amalan hadis da'if tidak boleh digunakan sebagai dalil sesuatu hukum jadi tak boleh pakai hadis ini sebagai dalil dilarang membaca Al-Quran bagi wanita yang sedang haid itu yang pertama yang kedua, terdapat hadis-hadis yang sahih yang menerangkan keutamaan membaca Al-Quran, yang menganjurkan membaca Al-Quran. Hadis-hadis itu telah saya kemukakan dalam video saya yang lain berjudul pengalaman saya belajar Al-Quran. Dalam video itu saya memberi motivasi untuk kita sama-sama membaca Al-Quran. Jadi, sudah ada hadis-hadis yang menganjurkan, jika ada hadis yang nak mengecualikan penganjuran tersebut maknanya semua orang dianjurkan baca Quran kecuali wanita yang sedang haid hadis yang mengecualikan itu hendaklah juga darjat yang sahih sama-sama sahih jika da'i seperti ini tidak boleh maka berdasarkan pandangan yang ketiga ini boleh baca Al-Quran seperti biasa tanpa terhad kepada zikir, doa, hafazan apa semua kerana dalil yang melarang itu da'if Sementara terdapat banyak hadis-hadis yang sahih yang menganjurkan kita membaca al-Quran. Baik, tiga pandangan setakat ni okey. Baik, kita masuk pada soalan kedua. Soalan kedua tentang boleh ke wanita yang sedang haid memegang mushaf. Tadi tu dia baca saja. Dia baca mungkin dia sudah ada banyak hafalan dia, jadi dia baca melalui hafalannya ataupun dia tengok al-Quran tanpa memegang mushaf, tanpa memegang kitab. Bagaimana pula kalau nak pegang? Bagaimana pula nak pegang ya? Sekali lagi dalam persoalan ini ada tiga pandangan. Pandangan pertama berkata tidak boleh. Apa dalilnya? Dalilnya surah Al-Waqiah, surah nombor 56. Ayat nombor 77, 78, 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahu alquranun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahharun. Sesungguhnya inilah Quran Al-Quran yang mulia yang terdapat dalam kitab yang terpelihara. Tidak ada yang menyentuhnya kecuali Al-Mutahharun. Kecuali orang-orang yang suci. Al-Mutahharun di sini mengikut pandangan pertama ni adalah mereka yang suci daripada hadas besar dan suci daripada hadas kecil. Ini dalil pertama mereka. Dalil kedua. Dalil kedua dalam hadis riwayat Imam Al-Bahaki juga Sunan Al-Kubra. Hadis nombor 410. Jilid 1 muka surat 141 di mana Nabi SAW bersabda la yamassal qur'ana illa tahiran tidaklah menyentuh al-Quran ini kecuali tahiran mereka yang suci sekali lagi bagi pandangan pertama ni suci bererti, suci daripada hadas besar suci daripada hadas kecil baik right? hujah ketiga pula hujah ketiga tadi tu dalil yang ketiganya adalah sekadar hujah bahawa tidak boleh memegang mushaf ketika sedang haid dalam rangka untuk memuliakan mushaf dalam rangka untuk menghormati mushaf tidak boleh pegang mushaf dalam rangka menghormatinya memuliakannya maka ketika sedang haid jangan pegang ha, ini hujahnya ya pandangan yang kedua itu pandangan pertama ya. pandangan kedua pula setakat ni okey kalau laju sangat boleh slowkan video ni ya Pandangan kedua berkata boleh pegang dengan syarat. Tangan itu berlapik sama ada pakai sarung tangan ataupun memegang Quran ini ada berlapik. Di balik-balikkan muka surat pun menggunakan sesuatu alat seperti lidi ataupun pembaris. Tidak memegangnya secara terus. Okay, jadi pandangan kedua mereka berkata tidak boleh pegang musaf dalil-dalilnya sama sebagaimana pandangan pertama cuma mereka aa, memperincikan lagi boleh kalau tidak pegang secara langsung tangan itu berlapik dibalik-balikkan muka suratnya pun menggunakan sesuatu alat dan aa Okey, itu, itu yang pertama. Yang kedua, boleh jika Al-Quran itu berserta dengan terjemahannya, berserta dengan tafsirnya, maka dibolehkan. Sebab itu tidak lagi disebut sebagai mushaf. Dalam mazhab syafi'i, sebagaimana yang disebut oleh Imam An-Nawawi, hendaklah teks terjemahan, hendaklah teks tafsir itu lagi banyak daripada teks Al-Quran. Baru dikira bukan mushaf. Ya, kalau... Al-Qurannya terjemahannya sikit-sikit saja ataupun sama rata tak cukup. Terjemahannya tafsirnya hendaklah lagi banyak daripada teks Arab Al-Quran itu sendiri. Pandangan kedua ya. Pandangan ketiga. Pandangan ketiga kata boleh pegang mushaf meskipun sedang haid ke okay. kenapa mereka berkata demikian padahal pandangan pertama ada dalil dan hujah mereka berkata sedemikian kerana bagi mereka ayat 77 78 79 surah al-waqiah itu tidak tepat untuk dijadikan dalil dalam persoalan ini kenapa okey mereka berhujah bahawa Firman Allah, innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun. Kitab yang dimasukkan itu adalah apa yang ada di lauh mahfuz. Bukan apa yang ada di bumi. Okey? Sebelum itu, sebelum itu, saya terlupa pula hujah pertama mereka tentang surah Al-Waqi'ah ini. Ialah surah Al-Waqi'ah diturunkan di Mekah. Diturunkan di Mekah di mana pada ketika itu kebanyakan. Ayat-ayat Quran kebanyakan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dalam perkara-perkara berkaitan mentauhidkan Allah, menjauhkan syirik dan perkara-perkara berkaitan akidah. Sangat sedikit. Sangat sedikit berkaitan dengan hukum-hakam. Lalu surah Al-Waqiah ini surah Mekah. Betul ke Nabi cara tentang hukum? Okey, padahal ketika itu banyak dibincang tentang akidah, tentang tauhid. Itu yang pertama. Yang kedua, okey, baru kita masuk bahawa kitab yang dimaksudkan dalam ayat ini merujuk pada kitab Al-Quran yang tersimpan, yang terjaga, yang terpelihara di Lauh Mahfuz, bukan di bumi. Kerana pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran belum lagi dalam bentuk kitab Al-Quran belum lagi dalam bentuk mushaf. Apatah lagi pada saat surah Al-Waqi'ah ini diturunkan ketika di Mekah. Okay, lagi tak ada kitab. Al-Quran masih diturunkan ayat demi ayat, surah demi surah. Sebab Al-Quran ini dalam kitab yang sempurna di Lawah Mahfuz. Malaikat Jibril alaihisalam membawa turun ayat demi ayat surah demi surah berdasarkan firman berdasarkan perintah Allah SWT taala selari dengan peristiwa-peristiwa dalam sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di bumi di bumi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum ada lagi kitab, belum ada lagi mushaf. Jadi ayat ini bukan merujuk pada kitab di bumi. Ia merujuk kepada kitab di Lauh Mahfuz. Al-Quran kalau kita baca sejarahnya hanyalah dibukukan menjadi satu mushaf, menjadi satu kitab pada zaman pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya atas cadangan Umar bin Al-Khattab dan telah dibukukan ianya disimpan oleh Hafsah sehinggalah pada zaman pemerintahan Uthman ibnu Affan maka barulah dibuat banyak salinan-salinan salinan dan disebarkan ya. Jadi yang penting pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bumi al-Quran belum lagi dalam bentuk kitab, belum lagi dalam bentuk mushaf. Maka yang dimasukkan oleh surah Al-Waqiah ini ialah kitab di Lauh Mahfuz dan bukannya di bumi. Demikian juga perkataan seterusnya maknun yang terpelihara yang terjaga yang tersimpan yang ini tersimpan di lauh mahfuz bukannya di bumi seterusnya tidak ada yang menyentuhnya kecuali al mutahharun okey mutahharun tu merujuk kepada para malaikat yang ini para malaikat yang menjaga kitab al-Quran dalam bentuknya yang sempurna ini di lauh mahfuz bukannya di bumi kerana pada saat ini Al-Quran di bumi belum lagi ini saya ulang banyak kali ini sebab jangan keliru antara Al-Quran di lau mahfuz dengan Al-Quran di bumi Ya, pada zaman Rasulullah SAW pada zaman surah Al-Waqi'ah diturunkan Al-Quran belum lagi dalam bentuk kitab belum lagi dalam bentuk mushaf Ya, pada zaman Rasulullah. Ia dalam bentuk kitab di mana? Di lauh mahfuz. Jadi ayat ini sebenarnya tidak tepat dijadikan dalil kerana ia merujuk kepada Al-Quran yang tersimpan di lauh mahfuz. Tidak ada yang memegangnya kecuali para malaikat. Baik. Tentang dalil yang kedua pula. Dalil yang kedua pula, darjat hadis itu diperselisihkan. Ada yang menilainya sahih. Seperti Syekh Al-Albani rahimahullah. Cuma meskipun berbeza pandangan tentang darjat sahih ataupun tidak mereka juga berbeza pandangan tentang perkataan Tohiron apakah yang dimaksudkan sebab Tohiron ni adalah perkataan yang memiliki banyak erti okay? hadis itu tidak ya, yang menyentuh Al-Quran ni kecuali Tohiron Tohiron tu merujuk pada siapa? boleh merujuk pada orang Islam boleh merujuk pada orang yang suci daripada hadas besar boleh merujuk pada orang yang suci daripada hadas kecil jadi macam mana? Bagi pandangan ketiga ni mereka berkata tahiran di sini merujuk kepada suci sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim. Apa dalilnya? Dalilnya hadis dalam Sahih Al-Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sila rujuk hadis nombor 276. Jika penomboran Fathul Bari hadis nombor 285 ya. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu anhu menerangkan laqiyani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana junubun. Okey, aku bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedangkan aku ketika itu sedang junub. Fa akhadha bi yadi fa mashaitu ma'ahu. Lebaka baginda memegang memegang tangan aku dan bawa jalan bersama ya. Hatta qa'ada fansalatu fa'ataitu rahlah fa'tasaltu. Sehinggalah duduk bersama mandi mana aku menyelinap menyelinap pergi dan balik ke rumah untuk mandi yang ni mandi wajib summa jintu wahuwa qa'idun kemudian aku datang kembali jumpa Nabi dan bagi dia masih sedang duduk di situ lalu faqala maka Rasulullah bertanya aina kunta ya abahirrin kemana kau pergi wahai abu hurairah Fakultu lahu Lalu aku menceritakan keadaan aku Tadi aku sedang junub Ok Fakala Rasulullah Maka Rasulullah SAW bersabda Subhanallah ya Aba Innal mu'minina la yang jusu Subhanallah wahai Abu Hurairah Sesungguhnya orang beriman itu Tidaklah dia dalam keadaan najis Maksudnya sentiasa tohir Sentiasa suci, sentiasa bersih ada pun kewajipan untuk mandi wajib sebelum kita hendak solat. Itu adalah perkara taat budi, perkara perintah agama yang kita mentaatinya tanpa dapat fikir logik di mana. Sebagaimana bila kita kentut, kita dikatakan dalam keadaan hadas kecil maka hendaklah ambil wuduk. Padahal anggota wuduk yang kita basuh tu tak ada pula kaitan dengan bahagian yang kentut tu kan. Tapi ini perkara ta'abudi, samikna wa ta'ana saja jangan fikir-fikir. Maka hadis yang jadikan dalil tadi dalam sunnah al-bayhaqi seandainya sahih, Tahiran itu memiliki beberapa maksud. Bagi mereka yang berhujah dengan pandangan ketiga ini, Tahiran itu merujuk pada kita. Kita orang Islam boleh pegang mushaf, orang-orang kafir tidak boleh pegang mushaf. Baik. Tentang hujah ketiga pula bahawa dilarang wanita yang haid memegang mushaf dalam rangka untuk memuliakannya, dalam rangka untuk menghormati mushaf. Pandangan ketiga ni berhujah balik, counter argument bahawa memuliakan Al-Quran, menghormati Al-Quran bukanlah dengan meletaknya ke tepi selama seminggu, selama sepuluh hari akan tetapi dengan sering membacanya mentadaburnya, memperhatikan, mengkajinya dan mempraktikkannya dalam kehidupan seharian. Itulah sebenar-benarnya cara memuliakan Al-Quran. Diulangi, memuliakan Al-Quran bukanlah dengan meletaknya ke tepi selama tempoh haid, seminggu ke sepuluh hari ke apa ke, akan tetapi dengan sering, dengan selalu membacanya, mentadaburnya, Aa, dan mengindahkan bacaannya dan mempraktikkannya dalam kehidupan harian itulah sebenar-benarnya cara untuk memuliakan dan menghormati Al-Quran ini hujahnya bagi pandangan ketiga ya jadi tiga pandangan dengan dalil dan hujah masing-masing ya tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih mana yang diyakini lebih kuat ya mungkin mungkin alamak aku selama ni daripada kecil daripada kecil sampai tua duk faham tak boleh baca Quran ketika haid, tak boleh pegang mushaf ketika haid, eh ada pandangan lainnya, ok tak apa, it's never too late to analyze, to study and to change your uh, belief in this matter uh, ianya masih tidak terlambat untuk anda mengkaji, menyemak dan menukar pandangan seandainya anda berpandangan pandangan yang ketiga itu lebih kuat, iaitu boleh membaca Al-Quran kerana dalil yang melarang adalah da'if. Boleh memegang mushaf kerana dalil-dalil yang melarang juga adalah tidak tepat. Okey. Hadis apa? Ayat Quran Surah Al-Waqiyah memang sahih kan? Tapi itu merujuk pada kita di lauh mahfuz yang dipegang, yang disimpan, yang dijaga oleh malaikat. Bukannya kitab di bumi kerana pada zaman Rasulullah SAW Al-Quran belum dalam bentuk kitab, belum dalam bentuk mushaf. Okey, perkataan tahiran itu sendiri ada banyak maksud. Maka yang lebih mendekati ialah ianya untuk kita orang Islam saja yang boleh pegang, bukannya untuk orang-orang kafir. Dan memuliakan al-Quran ni ialah dengan selalu membacanya, always close to us, always dear to us. We always read, we always study, we always uh, ponder upon it ya, tadabbur ya. Tapi tak apa, tapi tak apa kalau is kita nak apa nak kata ada pilihan lain bahawa sekarang ini Al-Quran ada dalam bentuk iPad adalah bentuk tablet ada dalam bentuk phone boleh juga sebab bila para ulama' yang berkata tak boleh tu mereka merujuk kepada mushaf merujuk kepada mushaf bukannya kepada Al-Quran digital bukan pada Al-Quran digital ya baik aa, di bahagian description exit video ini tab pada tajuk di bahagian description saya ada bagi beberapa link beberapa pautan untuk bacaan lanjut kajian lanjut dalam persoalan ini ya baik ha, jadi saya rasa ini yang saya nak sampaikan tiga pandangan tentang boleh atau tidak membaca Al-Quran tiga pandangan tentang boleh ataupun tidak memegang mushaf bagi wanita yang sedang haid dan tentang baca tak boleh, zikir boleh macam mana pula tu? Ha, itu dalam penjelasan saya tentang persoalan pertama, pandangan kedua Dibezakan antara ikhra' dengan zikir Dibezakan antara ikhra' dengan doa ya Tetapi sekali lagi diulangi Pandangan lain kata boleh saja Sebab yang melarang Dalil yang melarang itu sendiri adalah da'if Siapa yang kata da'if? Imam Al-Bahaki sendiri menukil kata-kata Imam Al-Bukhari okay? Imam Al-Bukhari dalam persoalan ini Baik, moga-moga membantu persoalannya bagi saya Saya okay, bagi saya, pandangan yang saya pilih ialah yang ketiga. Persoalan pertama, ya, boleh baca al-Quran meskipun sedang haid, boleh baca juga. Dan pandangan kedua, bah, persoalan kedua, boleh pegang mushaf ketika sedang haid. Sebab al-Quran ini menjadi rujukan kita, menjadi amalan kita, menjadi uh, bacaan kita selalu. Tak patut ada tempoh tujuh hari ke sepuluh hari di mana kita berjauhan daripada Al-Quran. Bagi orang yang sudah menghafal, ok mungkin boleh. Tapi tak ramai yang menghafal semua daripada Al-Quran. Ya? Jadi saya tak mahu kita ni ada alasan. Ada alasan untuk tidak membaca Al-Quran kerana sekian-sekian-sekian padahal dalil dan hujah itu masih boleh diperbincangkan ataupun ada khilaf di dalamnya ya. Jadi tapi ini pandangan saya apa yang tuan-tuan puan-puan yang pilih ah tuan-tuan yang pilih untuk isteri untuk ahli keluarga terserah dalilnya ada hujahnya aja. cuma dari sudut jumhur ataupun minoriti. Okey tentang membaca al-Quran ketika haid Okey, membaca tanpa pegang mushaf itu sama-sama. Pandangan ulama yang kata boleh pun ramai juga, yang pandangan kedua pun ramai juga, pandangan ketiga pun ramai juga. Tentang memegang mushaf, memegang mushaf ketika haid jumhur. Jumhur ataupun majoriti atau kebanyakan kata tak boleh sebagaimana dalil-dalil saya kemukakan tadi hanya minoriti yang berkata boleh berdasarkan dalil dan hujah yang saya kemukakan tadi ha, yang ini kalau kita nak tahu dari sudut jumhur ataupun tidak mana pandangan jumhur ya ha, jadi ok sehingga sinilah saya telah berusaha berlaku adil dalam persoalan ini menyampaikan dalil menyampaikan hujah dan menyampaikan jumhur ke minoriti ke apakah moga-moga bermanfaat untuk kita semua subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh